Menerusi satu video yang viral, seorang budak lelaki kepalanya tersepit di pelamin sebuah majlis perkahwinan. Admin pun tak tahu macam mana dia boleh tersepit dekat tengah-tengah lubang tu. Mungkin masa nak bergambar dengan pengantin, orang ramai tertolak dia ke belakang. Saksikan sehingga akhir video untuk tahu apa yang jadi kepada kepala adik ni. Seperti biasa, komen-komen netizen tak pernah tak bernas.